Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam hormat kepada semua. Penyanyi legenda JJ 67 tahun dilaporkan meninggal dunia di Hospital Thompson, Kota Damansara, Petaling Jaya pada jam 9.27 malam tadi. Berita pemergian JJ atau nama sebenar Muhammad Fauzi Darus disahkan Dato' Hattan selepas dimaklumkan isteri JJ yang dikenali sebagai Zaitun. Saya baru sahaja bercakap dengan isteri arwah dan dia beritahu JJ meninggal kira-kira jam 9 malam tadi. Jenazah masih berada di hospital dan sedang diuruskan, katanya kepada wartawan. Hattan menambah maklumat diterima mengesahkan kemergian almarhum JJ disebabkan kegagalan fungsi pelbagai organ dalaman. Mei lalu, almarhum JJ dilaporkan menjalani pendahan pincasan jantung di Institut Jantung Negara IJN selepas mendapat serangan jantung ringan dan sesak nafas ketika mahu menaiki bas dari Singapura ke Kuala Lumpur. Arwah bangian pun dilaporkan mengalami angin ahmar atau stroke selepas pembedahan dan perlu menjalani rawatan fisioterapi. Kerjaya seni almarhum JJ bermula sebagai vokalis dan pemain bass kumpulan Carefree yang cukup popular dengan lagu Rindu Bayangan. Bersama Carefree, almarhum JJ sempat merakamkan 4 album termasuk album kompilasi. Almarhum kemudian meneruskan kerjaya seni secara solo dan menghasilkan 7 album. Antara lagu popular arwah adalah Kau Yang Tersendiri, Keasingan Dalam Luka, Cukuplah Sekali dan banyak lagi. Almarhum pernah berpadu suara dengan penyanyi Dayang Ku Intan menerusi lagu Kita Insan Biasa dan Peralihan Zaman. Selain itu, beliau berduet dengan Ning Baizurah menerusi lagu Erti Pertemuan. Populariti JJ sebagai penyanyi solo terus memuncak apabila dinobatkan sebagai penyanyi lelaki popular pada Anugerah Bintang Popular Berita Harian ABPBH tahun 1988. Zam Production merakamkan takziah kepada keluarga JJ dan sama-sama kita sedekahkan Al-Fatihah dan mendoakan roh beliau dicucuri rahmat dan ditempatkan bersama para solehin. Amin.